Kemungkinan jangkitan COVID-19 merebak ketika musim perayaan tinggi, rakyat diingat tidak leka. Terus patuh SOP. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Malaysia dan Singapura bersetuju meneruskan projek sistem rapid transit RTS Johor Bahru Singapura. Projek yang ditangguhkan sejak 1 April tahun lalu dijangka siap dan mula beroperasi pada penghujung tahun 2026. 26. Sebagai simbolik persetujuan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin dan Perdana Menteri Singapura Lee Hsien Loong bertemu di tengah-tengah Tambak Johor pagi tadi. Pada pertemuan itu kedua-dua Perdana Menteri menyaksikan Menteri Pengangkutan Datuk Seri Dr Wee Ka Siong dan Menteri Pengangkutan Singapura Ong Ye Kung memegang dokumen rasmi sebagai simbolik bersetuju meneruskan projek RTS. RTS yang merupakan alternatif bagi mengurangkan kesesakan di Tambak Johor merangkumi pembinaan laluan sepanjang 4km menghubungkan Bukit Cagar di Johor Bahru dan Woodlands di Singapura. Projek sebelum ini ditangguhkan atas permintaan Malaysia bagi menyemak semula kosnya. Kos keseluruhan projek RTS dianggar RM10 bilion. Ringgit. 61% dia biayai Singapura, manakala 39% lagi ditanggung Malaysia berjumlah RM3.7 bilion. Ringgit. Menurut Menteri Pengangkutan Datuk Seri Dr. Wee Ka Siong, pembinaan akan dilakukan dalam dua fasa. Fasa pertama pada awal 2021 hingga hujung 2024 merangkumi pembangunan struktur manakala fasa kedua bermula awal 2025 hingga akhir 2026 melibatkan pembinaan sistem. Berikut jadual pelaksanaan, ianya akan dilaksanakan mengikut jadual dan akan dapat beroperasi pada penghujung 2026. Ianya tidak terjejas kerana kita setelah mengambil kira apa peruntukan yang sepatutnya diberikan untuk projek ATS satu projek demi kepentingan negara yang ianya adalah satu projek yang memberi impak tinggi dan ia dapat mengurangkan apa di kos kesesakan congestion cost di mana mereka yang menggunakan tambak Johor kalau tanpa perkhidmatan ini agaknya masa akan dibazir RTS juga bakal dilengkapi dua kompleks imigresen dan kastam CIQ di Bukit Jagar, Johor Baru dan Woodlands North, Singapura. Selain itu, fasiliti turut melibatkan penyediaan 1500 tapak parkir kenderaan. Pembukaan depo baharu Wadi Hana pula akan membuka 1500 peluang pekerjaan. Sementara itu, Menteri Besar Johor, Dato Hasni Muhammad yakin projek RTS akan memberi impak positif kepada negeri itu. Kita sedia maklum bahawa apabila uh, pembangunan ini juga melibatkan pembinaan depo rel di Wadi Hana uh, di sebelah Johor juga merupakan satu berita yang uh, memberi kita satu harapan bahawa peluang pekerjaan tentunya dapat disediakan uh, kepakaran baru uh, dalam bidang-bidang uh, yang ditawarkan. Di sebalik keadaan negara yang masih dilanda pandemik COVID-19, Aidiladha masih disambut tetapi dengan mengamalkan norma baharu dan mematuhi SOP yang ditetapkan kerajaan. Perdana Menteri dalam perutusan khas Hari Raya Aidiladha mengingatkan rakyat supaya tidak leka dan alpa kerana kemungkinan jangkitan COVID-19 merebak semasa musim perayaan adalah tinggi. Sebaliknya rakyat perlu terus berusaha memutuskan rantaian COVID-19 mandangkan terdapat sedikit peningkatan kes positif sejak kebelakangan ini laksanakanlah ibadah korban ini dengan penuh penghayatan di samping mematuhi SOP yang ditetapkan iaitu hadkan jumlah yang hadir di tempat penyembelihan tidak melebihi 20 orang bagi seekor lembu anda juga tidak dibenarkan mengadakan kenduri di tempat ibadah korban dijalankan. Apabila selesai saja memotong dan membahagikan <coughs> daging korban, segeralah pulang ke rumah masing-masing. Di rumah pula pastikanlah jumlah sanak saudara yang datang berziarah tidak melebihi 20 orang pada satu masa elakkan bersalam salaman. Tambah beliau sekiranya di rumah mempunyai ahli keluarga yang sedang menjalani kuarantin, elakkan menerima kedatangan saudara mara, jiran dan rakan kerana dikuatiri ahli keluarga yang dikuarantin itu disahkan positif COVID-19. Tan Sri Muhyiddin turut memberi amaran keras kepada mana-mana individu yang sedang dikuarantin supaya tidak keluar rumah kerana ia merupakan satu kesalahan berat. Selain itu, beliau mahu pengurusan masjid mengawal keadaan masjid yang dijangka sesak dengan kehadiran perantau yang pulang ke kampung halaman juga mengingatkan makmum menjaga jarak selamat antara mereka selain pergerakan keluar dan masuk masjid juga perlu dikawal Pada majlis berasingan, Perdana Menteri telah menyempurnakan penyerahan 106 ekor lembu untuk diagihkan di kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Gambir dan Parlimen Pago. Acara ini merupakan sebahagian daripada tradisi yang dilaksanakan sejak sekian lama. Menerusi laman Facebook rasminya, Tan Sri Muhyiddin juga berkongsi rasa kagum atas pengorbanan yang dilakukan rakyat dalam mematuhi arahan kerajaan sepanjang negara berdepan detik sukar mengekang penularan wabak COVID-19. Tambahnya lagi walaupun ada yang ingkar tetapi jumlah berbuat demikian kecil berbanding mereka yang patuh dengan arahan tersebut. Kecekalan petugas barisan hadapan berdepan krisis kesihatan awam dan pengorbanan rakyat yang patuh kepada keraja arahan kerajaan seperti duduk di rumah telah menyumbang kepada kejayaan menangani wabak tersebut. Sementara itu, umat Islam yang bakal menunaikan ibadah korban dan solat sunat Aidil Adha diingatkan supaya sentiasa mematuhi SOP yang digariskan kerajaan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Seri Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri menegaskan ia bagi memastikan tidak timbul kluster baru penularan COVID-19 berkaitan ibadat, solat maupun haji. dan kita telah tetapkan atas ekor lembu itu 20 orang dan tengok keluasan kapasiti dan kalau dalam situasi buat di masjid di surau juga perlu meraihkan waktu solat Jumaat dan seumpamanya yang memungkinkan inilah kita baru nampak hikmah kenapa Allah SWT jadi korban tu boleh 4 hari hari raya, hari tashrik tiga hari, maknanya di situ kalau kita terdesak pun kita boleh buat pada hari Sabtu seperti tahun ni lah. Hari Sabtu, hari Ahad, kita boleh lagi untuk nak korban. Terdahulu beliau melancarkan program Yadin Peduli Cuci-Cuci dan Musaadah Pasca COVID-19 Terengganu di Kuala Nerus. Bagi ibadah korban, kerajaan mengehadkan jumlah haiwan tidak lebih daripada 10 ekor di setiap masjid dan surau selain melaksanakan korban di tempat yang dibenarkan, pejabat agama daerah dan pihak berkuasa tempatan. Tiada kluster sekolah wujud di Sabah berikutan dua pelajar sekolah dijangkiti COVID-19 jelas ketua pengarah kesihatan Datuk Dr Nur Hisham Abdullah ujian saringan telah dilakukan di sekolah berkenaan dan didapati tiada murid dan guru dikesan positif COVID-19 We have two cases uh, school children reported in uh, Sabah and uh, advice of uh uh when we look into the uh, two cases one have not attended the school uh so and uh, the patient has a uh, fever and has been treated so and we did the screening it was a uh, positive for covid-19 and the other case uh, we detected uh she, she has a uh, um i mean complication of burns and I uh, been referred to the hospital Kedua-dua pelajar berkenaan telah ditahan di hospital bagi rawatan dan mereka juga telah diasingkan. Mengulas isu sama menteri kanan keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, Kementerian Pendidikan sedang meneliti tindakan lanjut. Ini termasuk menimbang cadangan menangguhkan sesi persekolahan sekali lagi atau hanya membenarkan pelajar yang akan menduduki peperiksaan utama sahaja meneruskan sesi pembelajaran di sekolah. Keputusan mengenainya akan diumumkan dalam masa terdekat. Kementerian Pendidikan sedang meneliti secara terperinci perkara ini dan uh, sedang mempertimbangkan keputusan mereka dan insya-Allah uh, kita tunggulah mungkin kajian uh, menteri pendidikan akan umumkan ya sama ada untuk tidak membenarkan lagi atau membenarkan lagi pelajar di tahun rendah ini tahun 1 2 3 dan sebagainya ata ataupun hanya membenarkan di peringkat pelajar yang mengambil peperiksaan. Saya percaya perkara ini sedang dipertimbangkan. InsyaAllah Kementerian Pendidikan akan membuat keputusan dalam waktu yang terdekat. Semalam, Menteri Kesihatan dan Kesejahteraan Rakyat Sabah memaklumkan sekolah pelajar yang disahkan positif COVID-19 itu tidak perlu ditutup. Sebaliknya, hanya pelajar di dalam kelas terlibat sahaja diarahkan kuarantin selama 14 hari. Kerajaan Kedah akan membuka semula beberapa pusat kuarantin COVID-19 di lokasi yang akan diputuskan dalam masa terdekat susulan kemunculan kluster Siva Gangga di sebuah restoran nasi kandar di Napoh, Jitra selasa lalu. Menteri Besar Muhammad Sanusi Maknur menegaskan inisiatif tersebut sebagai langkah memperdikatkan kadar pematuhan SOP, khususnya membabitkan individu yang diwajibkan menjalani tempoh kuarantin wajib 14 hari. Melalui SOP sedia ada, semua pemilik premis perniagaan terutama di daerah tersebut juga diwajibkan menggunakan aplikasi MySejahtera bagi memudahkan pengesanan pelanggan. Teruskan untuk mewartakan beberapa premis yang akan diumumkan kemudian berdasarkan, berdasarkan keperluan itulah. Jika ada keperluan yang yang banyak, kita agak uh, risau tentang kuarantin di rumah ni. Safe kuarantin ni agak tidak dipatuhi oleh rakyat kita. Sebahagiannya keluar pergi kedai makan dengan gelang. Jadi itu membimbangkan Sementara itu tinjauan di premis terbabit mendapati premis sudah diarah tutup. Malah beberapa premis perniagaan berdekatan turut di mengambil langkah serupa sebagai langkah berjaga-jaga. Orang ramai yang singgah makan di restoran berkenaan pada 13 hingga 24 Julai lalu diminta menjalani saringan di pusat kesihatan KKM. Dalam perkembangan sama, tiada cadangan untuk menutup sekolah dan tadika di Kedah meskipun satu kluster baru dikesan di negeri itu. Sebaliknya, perkara yang perlu dilakukan adalah membersih dan menyah cemar kawasan yang selalu digunakan. Sehingga 30 Julai 2020 jam 12.30 hari, 143 orang telah disaring. Daripada jumlah tersebut, 6 kes dikesan positif COVID-19, 67 kes negatif dan 70 masih menunggu keputusan. 70 orang yang masih menunggu keputusan telah diletakkan di bawah perintah pengawasan perintah di pemerhatian di rumah iaitu has home surveillance order been given to the 70 uh, when we do not have the results yet. Baiklah berikut status terkini COVID-19 dalam negara diikuti data kes positif harian mengikut negeri-negeri. Kolej Matrikulasi dan Institut Pendidikan Guru IPG akan dibuka semula. Proses pendaftaran bagi Kolej Matrikulasi dilakukan secara berperingkat bermula 3 hingga 7 Ogos dan proses pembelajaran bermula seminggu selepas itu. Manakala IPG akan dibuka semula pada September. Pembukaan semula Kolej Matrikulasi dan IPG tertakluk kepada SOP dan garis panduan yang telah pun dipersetujui sewaktu pembentangan tersebut dan saya percaya semua SOP ini akan dimasukkan dan boleh di, dilayari di dalam website MKN ataupun Kementerian Pendidikan. Antara langkah-langkah bagi mengawal penularan COVID-19 ini termasuklah penjarakan sosial, termasuklah penjarakan uh, katil di antara satu sama lain. Begitu juga dengan SOP-SOP yang lain seperti kebersihan diri, keselamatan dan juga dari segi SOP biasalah seperti pengambilan suhu sewaktu masuk ke kelas. Pembukaan kolej matrikulasi melibatkan 30,000 pelajar manakala IPG 13,000 pelajar. 88 individu di Selangor masih belum tampil membuat saringan kedua COVID-19. Jabatan Siasatan Setas Maaf, Jabatan Siasatan Jenayah Selangor menubuhkan pasukan khas bagi mengesan mereka. Dengan ini, saya ingin mendesak ya, kepada semua penama, penama yang masih lagi tidak membuat saringan kedua seperti mana yang telah diarahkan supaya hadir segera ke klinik yang berhampiran untuk segera membuat saringan kedua. Kegagalan penama-penama ini untuk melakukan saringan kedua ini akan berhampan dengan tindakan undang-undang. Tindakan boleh diambil di bawah Seksyen 269 Kanun Keseksaan iaitu hukuman penjara 6 bulan atau denda. Sementara itu, perantau terus diingatkan sentiasa menitik beratkan soal pematuhan terhadap SOP ketika balik beraya dan bercuti. Ketua Polis Kelantan Dato' Hasanuddin Hasan mengakui sedikit bimbang khususnya melibatkan perjalanan balik kampung dari Zon Merah secara besar-besaran pada Aidiladha Adha yang dikuatiri dapat meningkatkan risiko berlakunya penularan wabak tersebut. Pada masa sama beliau memaklumkan pasukan khas di setiap daerah akan digerakkan bagi memantau perlaksanaan penganjuran ibadah korban serta pematuhan SOP sepanjang tempoh perayaan. Terdahulu beliau menyampai sijil penghargaan kepada 284 penerima termasuk 23 pengamal media Kelantan. Setakat ini Kelantan merekodkan 160 kes COVID-19 dengan 3 kematian. Yang di Pertuan Agong Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Shah berkenan mencemar duli hadir ke majlis kesyukuran tahlil dan doa selamat sempena memuliakan ulang tahun hari keputeraan yang ke-61 baginda di Masjid Sultan Ahmad I Kuantan. Seri Paduka Baginda berangkat tiba di masjid itu turut ditemani Permaisuri Agong Tunku Azizah Aminah Maimudah Iskandariah. Ketibaan Al Sultan Abdullah disambut oleh Pemangku Raja Pahang Tengku Mahkota Tengku Hasanal Ibrahim Alam Shah Al Sultan Abdullah, Tengku Muda Pahang, Tengku Abdul Rahman Sultan Ahmad Shah, Menteri Besar Pahang Datuk Seri Wan Rosdi Wan Ismail dan barisan kepimpinan kerajaan negeri. Sejurus tiba baginda yang lengkap berbaju Melayu warna hijau menunaikan solat sunat. Sedi susuli bacaan Yasin dan doa selamat diketuai Mufti Pahang Datuk Seri Dr. Abdul Rahman Osman serta solat maghrib secara berjemaah. Keputusan permohonan Datuk Seri Najib Tun Razak dan Tan Sri Muhammad Syafiq Abdullah untuk membatalkan Datuk Seri Gopal Sriram sebagai ketua pihak pendawaan dalam kes mereka akan diputuskan 28 Ogos nanti. Hakim Mahkamah Tinggi Mariana Yahya menetapkan tarikh itu selepas mendengar hujahan dari kedua belah pihak pada prosiding siang tadi. Ketiga prosiding Peguam Kanan Persekutuan Syamsul Bol Hassan berhujah, afidavit tambahan diajukan pemohon untuk usul pembatalan jenayah adalah tidak relevan untuk semakan kehakiman. Hujahnya, parameter tepat untuk memulakan semakan kehakiman hanya dibenarkan di Mahkamah Rayuan dan hanya terbatas pada tiga isu. Ini termasuk sama ada undang-undang mengizinkan peguam negara melantik timbalan pendakwa raya sambilan yang sedang mengamalkan hikmat guaman persendirian. Turut dikemukakan pertukaran mesej WhatsApp antara Dato' Sri Gopal dan bekas Peguam Negara, Tan Sri Muhammad Apandi Ali berlaku sebelum Tan Sri Tommy Thomas dilantik sebagai Peguam Negara. Sementara itu, Tan Sri Shafie berhujah bahawa pelantikan Dato' Sri Gopal dilakukan di bawah Seksyen 376 Kurungan 3 Kanun Prosedur Jenayah dan pelantikan seorang timbalan pendakwa raya mesti sesuai dan tepat dan bukannya sebarangan. Jabatan Imigresen memberi amaran akan membatalkan pas lawatan jangka panjang yang dimiliki warga asing sekiranya mereka enggan membayar kos kuarantin. Keengganan, keengganan warga asing membayar kos kuarantin boleh menjejaskan usaha kerajaan mengekang penularan COVID-19. Ketua Pengarah Imigresen Dato' Indra Khairul Zaimi Daud dalam satu kenyataan berkata, bermula 24 Julai lalu pihaknya telah mewajibkan semua warga asing yang dibenarkan masuk ke negara ini untuk menjalani kuarantin 14 hari. Antara jenis pas lawatan jangka panjang yang boleh dibatalkan ialah pas suami atau isteri kepada warga negara, pas lawatan kerja sementara, pas lawatan ikhtisas dan pas penggajian. Jabatan Imigresen turut menasihatkan semua warga asing dan tempatan agar mematuhi arahan dan peraturan semasa serta peka dengan pengumuman terkini. Tindakan undang-undang akan dikenakan bagi yang gagal mematuhi SOP. Aplikasi Mudah Alih Gerak Malaysia akan ditamatkan perkhidmatannya mulai 31 Julai ini. Ini kerana Polis Diraja Malaysia PDRM serta Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC mendapati tiada lagi keperluan permit rentas negeri itu. PDRM dan MCMC menerusi satu kenyataan menasihatkan pengguna untuk memadamkan aplikasi tersebut daripada alat komunikasi masing-masing kerana tidak lagi mempunyai fungsi aktif selepas tarikh tersebut. Selain itu, data peribadi akan diserahkan kepada Kementerian Kesihatan dan rekod peribadi pengguna berkaitan aplikasi itu akan dilupuskan. Namun begitu, kerjasama baik antara PDRM dan MCMC akan diteruskan dalam menghadapi cabaran pada masa hadapan berhadapan untuk kesejahteraan rakyat. Cubaan seorang lelaki menyeludup masuk ginseng asli dari Taiwan tanpa permit melalui lapangan terbang antarabangsa Pulau Pinang gagal. Jabatan Perkhidmatan Kuarantin dan Pemeriksaan Malaysia Makis Pulau Pinang merampas 16 kotak ginseng yang disorokkan dalam bagasi pakaiannya. Rampasan dianggar hampir rm ringgit. Menurut pengarah makis negeri Zarina Ramli, lelaki berusia 50-an itu didapati mengimport barang berkenaan tanpa sebarang dokumen import sah daripada Jabatan Makis dan Sijil Fitosanitasi. Kes disiasat di bawah Seksyen 11 Kurungan 1 Akta Pihmatan Kuarantin dan Pemeriksaan Malaysia 2011 Akta 728. Permohonan bagi peruntukan skim pembiayaan sektor pelancongan penjana kini dibuka bagi membantu perusahaan kecil dan sederhana PKS memulihkan sektor pelancongan yang terjejas akibat COVID-19. PKS dan perusahaan mikro yang berdaftar di bawah Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya MOTEC serta memenuhi takrifan SME Corp layak memohon skim ini. Pembiayaan RM75,000 kepada perusahaan mikro dan RM300,000 kepada PKS pada kadar pembiayaan hingga 35% setahun bagi tempoh tidak melebihi 7 tahun. Mereka diberi tempoh tangguh pembayaran balik selama 6 bulan bagi membantu aliran tunai perusahaan berjalan. Terdapat 12 institusi kewangan terlibat bagi permohonan skim pembiayaan ini antaranya Afin Bank Berhad, Bank Islam Malaysia Berhad, Maybank Islamic Berhad dan SME Bank. Bagi pengguna lebuh raya koridor Gatri, GCE pula, aktiviti tambah nilai secara pandu lalu melalui mesin layan diri diperkenal di lorong khas lebuh raya berkenaan. Ini aktiviti alternatif terbaik bagi mengelak kesesakan akibat baki tidak mencukupi termasuk pilihan lain menambah nilai touch and go. Fasiliti baru ni sebenarnya kita memikirkan kemudahan pada pengguna sebagai alternatif sebagai option jadi kita meletakkan uh, self service kiosk ya mesin layan diri untuk tambah nilai ya uh, sebab kita dapati kadang-kadang ada pengguna yang tidak sempat untuk menambah nilai jadi dia boleh menggunakan kemudahan tu drive through ya kita ada di beberapa lorong di sini dan mereka cuma keluarkan duit masukkan dalam tu dan dapat nilai tambah kat situ di lebuh raya GCE dianggarkan aliran trafik bertambah sebanyak 15% sejak Isnin lalu sempena cuti musim perayaan. Aktiviti abstraksi air mentah perlu dikawal selia dengan ketat bagi mengelak kesan buruk kepada alam sekitar dan sumber bekalan air minuman. membantu mengawal selia sumber air mentah secara sistematik. Antara aktiviti yang dilesenkan adalah ekstraksi air mentah bagi tujuan industri pembuatan, pelancongan, perlombongan, pertanian, aquaculture, penternakan, bekalan air domestik dan sebagainya. Beliau berucap demikian pada majlis penutup seminar kelestarian sumber air tahun 2020 di Seremban. Jelas beliau lagi bagi mengelak berlakunya insiden pencemaran air, pihak berkuasa bekerjasama membuat rondaan dan pemantauan 24 jam di sekitar daerah Seremban. Baiklah, berita tengah malam berakhir di sini. Rantaian jangkitan COVID-19 belum diputuskan sepenuhnya. Terus patuh SOP pada musim perayaan ini. Selamat menyambut Hari Raya Aidil Adha. Maaf Zahir dan Batin. Selamat malam dan Assalamualaikum.